Banyak soalan ni. Yang pertama pasal rogo dulu saya jawab. Rogo dibuat memang saya suka jawab. Tuan-tuan nak sebut pasal kes rogol ataupun liwat, dia merupakan satu kes jenayah yang tak mudah nak disabitkan. Itu yang pertama kita kena faham. Sebabnya kalau saya kata saya diliwat oleh tuan moderator dan saya hanya kata bukti dia adalah pengakuan saya, DNA tak cukup, banyak benda tak ada sokongan-sokongan lain, tak ada saksi tak ada, DNA tak cukup, CCTV pula tak ada. Bila saya sebut saya diliwat oleh moderator sebab saya kata saya dirogol oleh moderator, tak boleh. Maknanya yang ada, yang peruntukan yang ada, saya kata saya diliwat. Bila saya sebut saya diliwat macam tu tanpa ada evidence sokongan, memang kes tu tak lekat. Memang bermasalah, memang dia tak boleh buat sabitan. Jadi itulah antara beberapa masalah kes rogol yang terlepas bila mana tiada sokongan-sokongan keterangan, bergantung semata-mata kepada mangsa yang terkena. Itu berkaitan dengan masalah kes rogol. Untuk makluman sahabat-sahabat sekalian, tak kira dia sama ada di OKU ataupun tidak, itulah masalah yang biasa berlaku. Dan keduanya, bila sebut kes rogol tu memang biasa wartawan highlightkan, sok kabarnya dia highlightkan cerita-cerita yang berkaitan tanya panjang barang tu berapa kekerasan dan sebagainya, itu yang dihighlightkan dia. Tapi itu sebagai sampingan, tapi utama dia tiada evidence, tiada keterangan sokongan, memang akan bermasalah. Dan yang saya nak sebut yang pasal yang soalan utama berkaitan dengan Akta OKU menyebut mereka yang berkaitan tidak boleh disaman ataupun dibawa ke mahkamah. Apa yang berlaku tuan-tuan, di dalam Akta OKU 2008 Seksyen 41 menyebut pihak-pihak yang ditubuhkan, dikaitkan di bawah Akta OKU, yang mana bila mana mereka menjalankan tugas di bawah Akta OKU secara bona fide ni berniat baik, maka mereka tidak boleh disaman ataupun dibawa ke mana-mana mahkamah. Siapakah mereka itu tuan-tuan? Di bawah akta ini ada beberapa entiti yang ditubuhkan. Entiti itu ialah pertama sekali Majlis Kebangsaan bagi Orang Kurang Upaya ataupun disebut National Council for the Disabled. Itu yang pertama. Keduanya, di bawah akta ini tuan-tuan, dia dibentuk pendaftar OKU. Dan yang ketiga ialah dibentuk juga Jabatan Pembangunan Orang Kurang Upaya. Maka di bawah akta ini hanya mereka ini sahaja yang dikatakan tidak boleh disaman ataupun tidak boleh dibawa ke mahkamah. Contoh-contoh seperti Tesco ataupun monorail komuter tidak termasuk di bawah kumpulan ini. Okey, itu yang pertama. Keduanya tuan-tuan, adakah betul ketiga-tiga badan tadi ataupun badan-badan kerajaan di bawah Akta OKU ini terselamat? Bagi saya tuan-tuan, bila saya kita meneliti undang-undang secara keseluruhan termasuk bacaan Akta OKU secara keseluruhan, di bawah akta ini juga, Akta OKU yang tadi yang kata boleh sama Seksyen 41, tetapi Seksyen 42 kata akta berkaitan dengan kerajaan disebut Public Authority Protection Act, Akta Perlindungan Pihak Berkuasa Awam. Kita biasa sebut Undang-Undang PAPA. Undang-Undang PAPA tuan-tuan, dia katakan terpakai di bawah Akta OKU. Apa maksud Undang-Undang PAPA tuan-tuan? Undang-Undang PAPA maksud dia, kalau kita nak saman badan kerajaan ataupun pihak kerajaan, hendaklah saman jangan lebih daripada 2 tahun kes berlaku. Kita faham itu situ masalah Akta OKU. Satu peringkat dia kata kita tak boleh saman, tapi satu peringkat di sebelah kanan pula kata Akta PAPA terpakai, sedangkan Akta PAPA mengatakan kalau nak saman kerajaan dalam tempoh 2 tahun. Jadi kesimpulannya tuan-tuan, bagi saya, kita memandang bahawa
peluang untuk saman pihak kerajaan sekalipun masih terbuka di bawah akta OKU. Apatah lagi tuan-tuan, bila kita sebut OKU diberi hak pekerjaan, OKU ada hak pendidikan, OKU ada hak accessibility ke tempat awam. Apa maksud dia? Maksudnya seluruh pihak di Malaysia telah diletakkan satu statutory duty, tanggungjawab berkanun untuk memberi hak yang sewajarnya kepada OKU di bawah undang-undang TORT. Tuan-tuan, nama dia undang-undang TORT, T-O-R-T. Statutory duty adalah suatu undang-undang yang diterima pakai. Maknanya kalau pihak berkenaan menolak untuk pengerusi tidak diberi kerja hanya kerana OKU, dia telah memecah undang-undang, mana melanggari undang-undang yang ada. Makanya persoalan yang timbul, adakah kita mempunyai keterangan cukup untuk katakan Tesco tak terima pengerusi kerja potong ayam secara dokumen? Ha, itu masalah yang biasa kita berlaku. Sebab dia orang tak keluarkan dokumen, dia tak keluarkan surat. Kami terpaksa menolak permohonan anda untuk memotong ayam sebab anda seorang cacat penglihatan. Dia tak kata. Jadi itu beberapa perkara yang kita akan, yang kita bermasalah. Pun begitu tuan-tuan, wajarlah kalau mulai sekarang selain pada saman malu tu, perlu ada satu kumpulan bertindak. Mungkin kita boleh buat, boleh fikirkan kumpulan bertindak untuk memastikan hak OKU di dalam undang-undang sedia untuk dikuatkuasakan dengan sekadar yang ada. Dengan keterbatasan yang ada, kita manfaatkan apa yang ada untuk memastikan hak OKU itu terbela di sisi undang-undang. Walaupun orang kata akta OKU ini tanpa harimau tua, tanpa gigi atau sebagainya, tapi kita cuba manfaatkan perkara-perkara yang ada semaksimum yang boleh. Dan soalan ketiga tuan-tuan, saya dah sebut. Okey, majlis, saya tak, bukan jawab bagi pihak majlis peguam, cuma saya nak beri maklumat kepada anda apa yang berlaku. Majlis peguam menganjurkan perarakan yang terbaru berkaitan dengan undang-undang, draft undang-undang himpunan awam. Draft undang-undang himpunan awam menjadi isu nasional, menjadi isu arus perdana tuan-tuan. Tetapi isu berkaitan dengan OKU masih belum menjadi isu arus perdana. Makanya tuan-tuan, tanggungjawab saya, tanggungjawab tuan-tuan untuk membawa isu OKU sebagai isu arus perdana. Jadi cadangan saya selain daripada 17 Mac bulan tahun ni, 17/3 tahun 2012, angan-angan saya tuan-tuan, kalau sesuatu yang lebih baik tidak berlaku di Malaysia, kita nak buat himpunan sempena Hari OKU dan Hari Hak Asasi pada bulan 12 tahun 2012. Itu angan-angan saya dan memang benda ni masih di peringkat angan-angan. Dan kalau benda tu berlaku, kita minta sokongan yang padu oleh semua OKU. Sebab tuan-tuan, kita kena sedar, saya terlibat dengan Bersih, saya terlibat dengan isu penyalahgunaan kuasa polis, saya terlibat banyak sangat isu berkaitan dengan kemasyarakatan. Tetapi malangnya tuan-tuan, isu berkaitan dengan OKU terlalu terpencil di dalam arus perdana. Makanya tanggungjawab kita membawa isu OKU ke dalam tengah masyarakat, ke dalam arus perdana, supaya akan jadi bahan kempen pilihan raya untuk OKU dibela seterusnya. Sekian, terima kasih.